What's up guys? Korang ada tak laptop lama yang umur lebih daripada setahun ke dua tahun macam tu, yang korang rasa macam performance dia makin lama makin macam sluggish, dia cepat panas, dia rasa macam makin slow? Aku hari ni nak share pasal thermal paste untuk laptop. Bukan PC je boleh tukar thermal paste, laptop pun boleh. Korang tahu tak kontak antara processor dengan dia punya cooling, benda tu boleh tukar. Sebab kalau dah lebih 6 bulan, setahun, 2 tahun, thermal paste tu dia dah kering, dia dah tak perform macam yang sepatutnya lagi. Bila dah kering, dia dah tak perform, so kena cuci balik, buang yang dia punya keropok-keropok tu, ganti dengan thermal paste baru. Before kita tukar aku punya thermal paste untuk laptop, kita tengok dulu macam mana dia punya temperature. Untuk check temperature, aku guna hardware monitor, HW monitor. Lepas tu stress test aku buat pakai real bench. Kita run dia punya stress test. Okay, minimum temperature dia 44 degree Celsius. Dia punya running temperature, idle temperature 53 degree Celsius. Dan dia punya maximum temperature under stress test 76 degree Celsius. So, jom kita tukar. Okay, kita run test yang sama selepas tukar thermal paste tu. Minimum temperature dia dah turun dah daripada 44, sekarang dah 40 degree Celsius. Dia punya idle temperature dari 53, sekarang 49 degree Celsius. Dan under load, maximum temperature 71 degree Celsius. Turun daripada sebelum ni 76 degree Celsius. So, kalau korang ada masa free, korang nak explore, boleh je cuba buka. Kalau tak pandai tu, cari member lain yang korang confident lah untuk buka tu. Macam aku memang kerja IT. Guys, itu saja untuk kali ni.